Hai dan Assalamualaikum semua. Pada hari ini, kumpulan kami akan melaksanakan tugasan 2 penghasilan produk bagi kursus BMMB 3093 Fasafah dan Perkembangan Pendidikan di Malaysia. Sebelum ha. kita pergi lebih lanjut, ahli kumpulan kami terdiri daripada 3 orang iaitu saya sendiri, Puan Alia Fatiha binti Waroslin, Muhammad Rafi Adin bin Faizal Riza dan juga Nurul Suraya binti Yusof. Okey, jom sama-sama kita ikuti perjalanan inspirasi seorang guru semelang yang telah mencipta kecemerlangan luar biasa dalam dunia. Okay. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu sehat? Alhamdulillah sehat. Okey jadi saya nak tanya beberapa soalan. Um, soalan yang pertama, boleh cikgu kongsikan sedikit tentang latar belakang cikgu seperti asal usul, keluarga dan pendidikan awal cikgu. Okey. Um, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, uh, Terima sekali terima kasih sudi datang Pak Cikgu dan cikgu hadirin. Hmm. Hmm. Okey, okay. um, nama cikgu uh, cikgu, cikgu Haspiya begitu Adi dilahirkan di Federal Bukit Bating hmm. Um, Terengganu dan cikgu bersekolah dari darjah 1 hingga darjah 3 di sekolah bahasa Federal Bukit Bating seterusnya tahun 4 hingga tahun 6 di sekolah kebahasaan rasa Ketik Bandar P1 uh, selepas itu cikgu menyambung pelajaran di sekolah menengah uh, sekolah menengah ke Tengah Jaya dan dapat tawaran ke Asrama Yayasan Terengganu Rungun hmm kami dikenali sebagai masyarakat rendah ya santunan anu di Dumun dan sekolah di Sekolah Menengah Tengku Intan Zaharah. Hmm. dalam aliran sains. Nah, selepas itu cikgu menyambung pelajaran ke tingkat 6. Nah, hmm. juga di Sekolah Menengah Tengku Intan Zaharah dan seterusnya cikgu uh, sambung belajar di maktab perguruan Tengku Akuan Ahzam di uh, masa itu di Semambu, Pantang dan uh, selepas cikgu berhimat, berhimat, cikgu menyambut pelajaran cikgu dalam ijazah pendidikan di Institut Pendidikan Guru uh, Sultan Mizam Bersyukur oh baik Um yang kedua, Saya nak tanya, apakah yang mendorong cikgu untuk memilih profession perguruan sebagai kerjaya utama? Itu soalan yang <laughs> Okey, eh uh, sebenarnya profession perguruan ni cita-cita uh, nak menjadi guru ni sejak daripada cikgu uh, mula masuk sekolah. Ha uh, bila cikgu masuk tadika, ha uh, cikgu dah tengok Cikgu uh, salah satu tarikan lah Cikgu nak bersekolah hmm. tu sebab cikgu tengok karakter cikgu. Hmm. Uh, cikgu Jadi Di situ lah cikgu Jadi datang minat uh, Minat ya, aku nak jadi gini uh, Jadi sejak daripada tarikan lagi Memang itulah cita-cita cikgu hmm. Untuk menjadi seorang guru Ha, sebab tu cikgu tertarik Untuk belajar dengan guru Sebab Karakter yang ditunjukkan Oleh cikgu-cikgu Haa hmm. ha, Daripada cikgu sekolah uh, Tadika Sekolah rendah Sekolah menengah Haa uh, Memberi karakter uh, Ataupun menunjukkan Karakter yang Sangat bagus lah Yang hmm. cikgu rasa macam Aku nak jadi ha, Aku nak jadi macam ni Sebab nampak Bila jadi cikgu ni Ada hubungan dengan murid hmm. Haa Dapat beri ilmu Jadi dua dalam satu hmm. Haa Sebagai sumber pendapatan Dan juga sebagai tempat Untuk menyebarkan ilmu hmm. Jadi minat cikgu daripada sejak Tarikah sampai uh, Akhirnya Allah izinkan Cikgu menjadi seorang guru Soalan terakhir Daripada saya um, Boleh cikgu ceritakan Perjalanan awal kejayaan cikgu Di mana cikgu mula mengajar Dan pengalaman pertama di sekolah Pengalaman pertama di sekolah okay. Uh, setelah habis uh, belajar di institut Pendidikan Di mata Perguruan lah masa tu Cikgu dapat posting uh, Mengajar di Sekolah Bangsa Arang Ketih Pada habis satu Di mana sekolah itu merupakan sekolah Sekolah cikgu oh. Sekolah cikgu belajar Haa oh. uh, Sekolah rendah cikgu Dan kampung cikgu Haa hmm. uh, Jadi Cikgu dapat posting Di kampung cikgulah hmm. Dan cikgu dapat Mengajar Di sekolah uh, Yang cikgu mengajar hmm. eh, Yang cikgu belajar hmm. dulu Masa sekolah rendah hmm. Tahu, uh, Tahun 45 cikgu, uh, Tahun 45-56 Cikgu uh, Belajar sekolah Jadi Perasaan tu sangat Kalau untuk Kita tak excited Teruja Teruja sangat Sebab apa Ya, lah, dapat sekolah aku, lepas tu balik kampung hmm. ah, balik kampung boleh duduk dengan mak ayah hmm. ah, ya, ya, ya. ah, dapat berkhidmat di kampung sendiri ah, masyarakat sendiri Sangat teruja, sangat tak sabar hmm. lah macam Tak sabar nak pergi sekolah ah, dan pergi melapur diri dalam keadaan yang Suka lah, ah, hmm. yang sangat suka Sebab sekolah kita kan hmm. ah, sekolah peda lagi satu sekolah peda uh, murid-murid dia dia macam sama rata lebih kurang mm. uh, sama rata jadi uh, dan cikgu berkhidmat di sekolah itu selama tujuh tahun uh, oh. sebelum bertukar ke Kuala Terengganu hmm. Uh, dan ditempatkan di sekolah kebangsa awak kena pelang mm. sekolah yang kamu belajar <laughs> <laughs> Okay, lepas tu, ah, uh, dia datang, cikgu berakhir juga kerja cikgu di situ lah. Uh, cikgu, soalan pertama dari saya Boleh cikgu kongsikan pengalaman paling bermakna sepanjang bergelar pendidik? Okey, pengalaman banyak kali ikutnya banyak <laughs> pengalaman bermakna ni kan Setiap tahun, setiap, setiap, setiap tahun tu ada pengalaman hmm. bermakna Tapi <coughs> yang paling bermakna tu apabila cikgu diberi uh, apa, diberi tugas mengajar uh, murid-murid tahun 6 UPSR. Ya, awak dekat dulu. Tahun 6 uh, UPSR <coughs> dan uh, dia mengajar kelas pertama. Mm. Uh, kelas pertama ataupun biasa panggil kelas pagi lah. Mm. Um, pegang kelas mengajar kelas pertama. Uh, jadi apabila Uh, mendapat hasil, uh, mendapat hasil yang baik, keputusan yang baik, yang uh, yang terbaik lah. Terutamanya mata pelajaran cikgu sendirilah. Cikgu mengajar bahasa Melayu. Apabila ada beberapa tahun tu uh, bahasa Melayu, keputusan bahasa Melayu cikgu baik pemahaman dan penulisan satu kelas ha, Sekelas tu dalam 36, 37 orang Dan tu semua dapat A Pemahaman -pemah semua dapat A Penulisan semua dapat A Itu adalah kenangan yang Pengalaman Encik Gua semacam Sangat-sangat ha, sangat -sangat bermakna lah Adalah beberapa tahun Encik ha, Gua Alhamdulillah lah dengan izin Allah Maknanya murid-murid yang Encik Gua ajar tu Berjaya Dapat semua semua sekelas tu berjaya mendapat A dalam mata pelajaran yang cikgu ajar hmm. Baiklah, soalan kedua uh, Sepanjang kerjaya cikgu, tentu banyak kejayaan dan perhargaan yang cikgu terima Hasil usaha cikgu sendiri Jadi boleh cikgu kongsikan apakah perasaan cikgu apabila menerima periktirafan yang cemerlang Dan bagaimana ia memotivasikan cikgu untuk terus cemerlang dalam kejayaan panjang sebab lah. <laughs> Okey, Alhamdulillah sepanjang perkhidmatan cikgu, uh, cikgu telah mendapat kenugerah perkhidmatan cemerlang sebanyak tiga kali. Alhamdulillah. Kali pertama, uh, di sekolah Uh, sekolah kemasakan raspeti anak satu kampung cikgu, kali pertama. Uh, lepas tu kali kedua dan ketiga cikgu dapat di sekolah keusahawanan uh, Kelang. Ah hmm. uh, kali terakhir kali pertama cikgu dapat 2003 eh 2003 lepas tu 2013 hmm. tak silap dan yang terakhir 2019. Oh hmm. cikgu dapat tiga piala cemerlang. Em um, <coughs> apabila cikgu diberi apa anugerah uh, diberi anugerah khidmat macam tu memang tidak boleh nafikan lah perasaan tu memang sangat gembira lah kan rasa gembira rasa macam semangat. Nah, nak nak uh, nak mengajar ataupun hmm. nak mendidik anak-anak didik ni dengan lebih semangat lagi. Akan cuba buat yang terbaik. Sebab apa? Sebab kita rasa orang memberi kepercayaan pada kita, hmm. memberi pemberi pada kita. Jadi kita rasa kita perlu buat yang lebih baik lagi dan cikgu cubalah cuba berusaha, cuba cari ilmu, cuba cari pendekatan macam mana untuk menjadi seorang guru ataupun pendidik yang terbaik untuk anak-anak didik. Dan okay. uh, soalan terakhir dari saya, uh, apakah harapan cikgu untuk bakal pendidik di luar sana? Okey, pada uh, <coughs> semua bakal pendidik, uh, khususnya kamu berdua <laughs> yang berada di depan cikgu sekarang, okey, cikgu ucapkan selamat ah uh, uh, menceburi, hmm. selamat menceburi bidang pendidikan dan selamat Uh, belajar uh, Selamat belajar ilmu-ilmu tentang perguruan Sebelum kamu menjejakkan kaki ke profesion perguruan atau uh, Ataupun pendidikan okay, Nasihat cikgu Carilah ilmu uh, Carilah ilmu seberapa banyak sepanjang kamu belajar ini Sepanjang lima tahun ini Kamu belajar di institut pendidikan Ataupun di mana-mana universiti lah Kalau kat luar sana Okey, seberapa banyak ilmu kamu carilah kamu timbul lah ilmu tu sebab ilmu tu nanti akan kamu bawa uh, untuk <coughs> untuk mendidik anak-anak didik kamu nanti uh, selepas kamu bekerja nanti ataupun bergerak seorang guru nanti. Uh, jadi saya ucapkan selamat maju jaya kepada kamu. Jadi uh, sekian sahaja sesi temu bual kami bersama cikgu pada hari ini. Terima kasih banyak cikgu atas masa dan perkongsian yang sangat memberi inspirasi kepada kami semua. Dengan itu tamatlah sesi temu bual kami pada hari ini. Terima kasih sekali lagi cikgu. Selamat Terima kasih. Baiklah untuk penjelasan. Terima kasih bagi penjelasan. Terima kasih. FPG mendekankan pembangunan insan secara menyeluruh dan bersifat dari segi rohani, emosi dan jasmani. Maslamatnya ialah untuk melahirkan warga negara harmonis, yang seimbang harmonis, berilmu bahasa mulia, bertanggungjawab dan mampu menyumbang kepada keharmonian serta kemakmuran negara. Fasapah pendidikan guru pula, SPG boleh memberi pertumpuan kepada pembentukan guru yang berkualiti, beretika, profesional dan berilmu yang mampu mendidik murid dengan berkesan dan memenuhi aspirasi negara guru dilihat bukan sahaja sebagai penyampai ilmu tetapi sebagai pemimpin dan wadatul Baiklah, baiklah amalan profesional guru yang berkaitan dengan SPT dan FK. Yang pertama, mengamalkan nilai murni dan etika kerja yang tinggi Jadi, ia dapat menyokong pembentukan insan bakrak mulia dan berdisiplin Selain itu, selari dengan tuntutan SPG untuk melayakan guru yang beretika dan beretika. Seterusnya, meningkatkan ilmu dan kemahiran secara berusan. Ia dapat menyumbang pada pembangunan isa yang berilmu dan berdaya sain. So, kemudian, mencerminkan kawan guru untuk pembelajaran sepanjang hayat dan profesionalisme. Dan lain yang menempatkan guru menjadi role model kepada murid. Kaitan dengan S.P.G dapat membentuk murid yang seimbang dari segi sasiat dan moral. Dan akhir sekali kata ini, guru bertindak sebagai pemimpin dan tutup kepada murid. Jadi secara rumusnya, amalan profesional guru adalah cerminan langsung kepada pelaksanaan nilai dalam dan matlamat yang digariskan dalam SPK dan SP. Guru bukan sekadar pengajar tetapi juga pembina insan dan bercorak seripan negara. Oleh itu, guru yang mengamalkan profesionalisme secara menyeluruh mampu menjayakan aspirasi pendidikan negara dari pendidikan generasi yang seimbang, berilmu dan berakhlak selaras dengan FPK dan SP. Sekian, setakat itu sahaja perkongsian daripada kumpulan kami. Semoga video ini dapat menjadi inspirasi kepada kita semua.